Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada tengah hari ini dapat sama-sama kita laksanakan solat zuhur berjamaah dan dapat sama-sama kita berada di Masjid Haji Muhammad Saleh untuk niat i'tikaf, dan dalam masa yang sama juga kita dapat duduk dalam majlis ilmu. Alhamdulillah, itulah kesyukuran yang tidak terhingga kita ucapkan, di mana segala atau setiap amalan yang kita kerjakan ini semua berbentuk ibadah-ibadah yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itulah Allah Subhanahu wa taala mahu hamba-hambanya setiap masa melakukan ibadah-ibadah tersebut demi untuk kebaikan umatnya. Jadi sebenarnya bila kita melakukan kebaikan, kita melakukan setiap perbuatan amal soleh, sebenarnya amal-amal itu akan kita perolehi dan kita sebenarnya membuat amalan ini untuk diri kita sendiri. Kita mencontohi kepatuhan malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala telah menegaskan di dalam suratul Baqarah ayat ke-34, di mana Allah menegaskan wa idz qulna lil malaikati usjudu li adama fasajadu illa iblis wa idz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. Jadi ayat ini kalau kita lihat, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman kepada para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam, maka sujudlah mereka, yakni para malaikat tadi, illa iblis, kecuali iblis. Kenapa? Allah menjelaskan di situ kerana iblis ini enggan dan mempunyai sifat takbur tadi, dan adalah ia termasuk golongan orang-orang yang kafir, ataupun disebut sebagai orang-orang yang ingkar. Jadi alhamdulillah, kita telah diperintahkan oleh Allah SWT untuk sujud kepada Allah SWT, kita tidak ingkar. Ini bermakna kita ini termasuk orang-orang yang beriman, dan dalam masa yang sama juga kita mengikut perintah Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dalam ayat ini kalau kita lihat, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan para malaikat dan juga iblis untuk sujud kepada Nabi Adam ataupun Adam itu sendiri. Tapi kalau kita lihat, perintah tu datang dari Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita nak kena lihat. Kenapa? Kerana perintah yang datang dari Allah Subhanahu wa taala pasti dan mestinya kita wajib melaksanakannya. Kenapa? Kerana itu adalah satu suruhan, dan setiap suruhan yang diperintahkan oleh Allah SWT pastinya adalah satu suruhan, dan suruhan itu wajib dilaksanakan. Begitulah keadaannya kalau kita lihat kehidupan kita hari ini. Kita mesti melaksanakan segala titah perintah Allah Subhanahu wa taala mengikut kemampuan kita. Contohnya kalau kita ambil tentang sembahyang, kita tetap melakukan sembahyang. Sekiranya kalau kita uzur, kaki kita mungkin sakit, ada keringanan ataupun ada disebut sebagai apa, kelulusan-kelulusan yang boleh kita sembahyang duduk, boleh kita sembahyang berbaring dan sebagainya. Jadi di sini kalau kita lihat, Allah Subhanahu wa taala tidak memberatkan, Allah Subhanahu wa taala tidak membebankan hamba-hambanya mengikut kemampuan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tidak, Allah Subhanahu wa taala membebankan nafsan, setiap jiwa tadi, melainkan mengikut keupayaan dan kemampuan yang ada pada seorang tadi. Jadi beginilah Islam, yang mana Allah Taala telah menjadikan agama tadi. Tentu sekali setiap perkara yang Allah sediakan, siapkan tadi, tentu ada dia punya kelonggaran mengikut kemampuannya tadi.
Jadi kalau kita lihat, mencontohi kepatuhan para malaikat. Malaikat adalah makhluk yang taat dan patuh kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita lihat, malaikat mempunyai beberapa tanggungjawab terhadap manusia dan alam, sebagaimana yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Manakala iblis pula, golongan yang derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang enggan sujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Kenapa? Kerana iblis tadi merasakan dirinya lebih mulia daripada Adam tadi, alaihissalam. Jadi baginda, yakni Nabi Adam alaihissalam, dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari tanah. Kalau kita lihat, sedangkan dirinya dijadikan daripada apa? Dirinya siapa? Iblis tadi dijadikan daripada api. Sebab itulah kalau kita lihat dalam ayat seterusnya, wa qulna ya Adam wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Di situlah Allah SWT pun mengingatkan kepada Nabi Adam dengan firman-Nya, wahai Adam, diamlah, tinggallah oleh kamu dan isterimu di syurga ini, dan makanlah makanan yang banyak lagi baik di mana saja yang kamu sukai. Jadi kalau kita lihat syurga tu yang Allah jadikan, yang telah dibenarkan Nabi Adam dan isterinya untuk tinggal di sana, dijadikan nikmat yang begitu banyak sekali. Nikmat-nikmat itu boleh diperolehi di mana-mana. Terlintas minta, insya-Allah akan diadakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan janganlah kamu dekati pohon ini, yang mana ia akan menyebabkan kamu termasuk orang-orang yang zalim. Jadi kalau kita lihat dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala, ia sebenarnya mengingatkan ke kita dalam banyak-banyak rezeki yang Allah kurniakan, makanan, minuman, dan apa sajalah yang Allah sediakan di dunia ini. Ada juga makanan-makanan yang diharamkan, yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang tidak boleh kita minum dan makan. Maka larangan-larangan ini hendaklah kita jauhi. Seperti mana yang Allah telah larang Nabi Adam dan juga isterinya memakan pohon yang telah dicegah oleh Allah SWT, sama juga kita dilarang dalam memakan dan minum apa saja yang telah dilarang oleh Allah. Kalau kita ambil juga, kita juga termasuk salah satu golongan orang-orang yang menzalimi diri kita. Ini dalam ayat yang diterangkan tadi. Jadi kalau kita lihat, bila mana iblis diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk sujud kepada Adam, dia merasa dirinya bangga, dia merasa dirinya takbur, dia merasa dirinya sombong. Ini sifat-sifat yang ini perlu kita kikis. Kalau kita ada sifat-sifat yang semacam ini, bermakna kita telah mengikut jejak langkah syaitan atau iblis itu sendiri. Kerana iblis ini sebenarnya kalau kita lihat, kita buka sejarah tentang iblis ni, dia juga adalah tergolong daripada golongan malaikat juga. Malahan ada riwayat mengatakan malaikat atau iblis asalnya diberikan kedudukan yang begitu tinggi oleh Allah Subhanahu Taala, hingga dia menjaga pembendaharaan syurga. Tapi kerana dia engkar, sombong dengan sikapnya, ego lah istilah kita, akhirnya jawatan tadi ditarik balik, dan dia termasuk fatakuna minal zalimin, ataupun termasuk wa kana minal kafirin, termasuk orang-orang yang engkar dan juga orang-orang yang kafir. Engkar ni maknanya kafir lah. Jadi bila Allah perintahkan kita tak buat, kita termasuk golongan orang yang engkar tadi. Jadi sebenarnya ayat tadi menjelaskan kepada kita, hindarkanlah sifat-sifat yang semacam ini. Kenapa? Iblis berjanji akan menggoda dan menyesatkan manusia supaya engkar kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala, agar menjadi temannya
dalam neraka di akhirat kelak. Ini sebenarnya tujuan dia menggoda manusia tadi. Apa yang Allah larang, contohnya arak, judi, berhala, bertenung nasib, ini semua sebenarnya adalah perbuatan-perbuatan syaitan dan juga iblis. Maka hendaklah kita jauhi. Dan sesungguhnya kalau kita lihat, fa azallahuma syaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala menegaskan dengan firman-Nya, lalu keduanya digelincirkan, digoda oleh syaitan dari syurga itu, hingga mereka ni tertarik dengan pohon yang ada tu, yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana kalau kita lihat mereka dikeluarkan dari keadaan semula, dan kami, yakni Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, turunlah kamu sebagian kamu menjadi musuh bagi yang lain. Tengok tu. Jadi Allah sudah berjanji bahawa sesungguhnya kita ni ba'dukum wa qulna bitu ba'dukum li ba'din adu. Adu lakum, maknanya kita ni sama ada si Nabi Adam alaihissalam dan juga Siti Hawa tadi dan juga iblis tadi diturunkan ke bumi ini, akhirnya mereka ini menjadi musuh musuh di antara mereka. Wa qulna bitu ba'dukum li ba'din aduwwul lakum fil ardi mustaqarru wa mata'un ila hin. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengatakan apa? Musuh di antara mereka, antara satu sama lain tadi, dan kata Allah Subhanahu wa taala, dan bagi kamu ada tempat kediaman di bumi dan kesenangan hidup sampai waktu yang ditentukan. Jadi kita hidup di bumi ini ada ketentuan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sampai masa kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, membawa bekalan amalan-amalan kita. Bila kita kembali kepada Allah, pastikan bekalan kita itu cukup. Jangan kita terperdaya dengan tipu daya iblis dan syaitan yang memang merencanakan untuk kita termasuk dalam golongan mereka. Fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Di mana kalau kita lihat Allah Subhanahu wa taala, kemudian Nabi Adam ni menerima beberapa kalimah daripada Tuhannya, maka Allah menerima taubatnya. Sesungguhnya Allah Maha penerima taubat lagi Maha penyayang. Ini dia. Ini dalam surah, kalau kita lihat Suratul Baqarah ayat ke-34 hingga 37, mengingatkan kita supaya kita berhati-hati dalam kehidupan ini. Jangan kita terpedaya dengan ajakan ataupun godaan iblis dan syaitan. Dan kalau kita lihat ketaatan malaikat ni dan juga kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala, salah satunya ialah malaikat ialah makhluk yang sangat patuh pada perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu malaikat menjalankan tugasnya seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Malaikat-malaikat ini tidak ingkar, tidak menyalahi janji ataupun tidak menyalahi perintah yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidak pernah melengah-lengahkan perintah tersebut. Ini perlu kita mengambil iktibar dan pengajaran daripada malaikat ni. Bermakna kalau kita bekerja tadi, bertugas, apa yang diperintahkan, yuk kita laksanakan. Ini adalah sifat ataupun sikap para malaikat. Jadi malaikat sangat patuh kepada Allah berbanding dengan makhluk-makhluk yang lain. Malaikat kalau kita lihat sentiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak pernah ingkar perintahnya. Tapi bezanya kita ni makan, minum, kita ada nafsu, tapi malaikat tidak. Dia patuh perintah-perintah. Seperti mana yang kalau kita lihat Allah SWT telah berfirman dalam surah Al-A'raf ayat ke-206, yang mafhumnya innal ladzina 'inda rabbaka la yastakbiruna 'an ibadatihi
wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Ini salah satu sifat-sifat para malaikat. Sesungguhnya malaikat-malaikat Allah ni yang ada di situ hanya tidaklah merasa enggan menyembah Allah. Tidak merasa enggan maksudnya mereka sentiasa beribadah, sujud kepada Allah, dan mereka mentasbihnya, dan hanya kepadanya lah mereka bersujud. Ini salah satu daripada sifat-sifat yang ada pada para malaikat tadi. Jadi kalau kita lihat kederhakaan iblis, iblis adalah golongan yang derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan perintah Allah. Iblis menjanji akan menyesatkan manusia hingga hari kiamat. Betul? Hal yang demikian supaya manusia sama-sama merasai azab neraka pada hari akhirat kelak. Ini supaya dia dapat menarik geng-geng dia lah, kuncu-kuncu dia ke dalam neraka. Dia tak nak masuk seorang. Dia cakap, alang-alang aku dah masuk, tak apalah, aku pasal apa ni, kerana Adam ni. Kerana Adam, jadi Adam aku tak dapat, cucunya aku apa? Revenge. Dia apa? Membalas dendam. Jadi saya nak tekankan di sini supaya kalau ada hasutan-hasutan yang jahat, itu ada datang daripada iblis. Nauzubillah min zalik. Jadi disebabkan keengganan terhadap perintah Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala telah melaknati melaknatinya, dan segala pahala ibadat terhapus. Jadi memang iblis ni kalau dia buat kebaikan dah tak ada pahala, tak dapat pahala pasal terlaknat. Hal yang demikian sebagai balasan kerana menderhakai kepada Allah SWT. Tapi manusia masih ada can, masih ada peluang. Kalau kita masih melakukan kejahatan, lekas bertaubat. Syaratnya jangan sampai bila kita nak nazak ataupun sakaratul maut, itu jam aku nak bertaubat. Itu dah terlambat sikit. Jadi kita nak tahu cara-cara iblis tadi menggodai manusia. Cara macam mana? Ada cara-cara juga. Macam kita juga nak tackle member untuk ikut apa majlis kita, ada macam cara memesongkan akidah umat Islam, kepercayaan. Mengajak manusia ke jalan kesesatan. Ini cara-caranya lah. Menggambarkan keseronokan pada perkara-perkara mungkar. Tak cukup. Nanti kalau ada majlis ini semua majlis ini tak seronok. Kau pergi tempat ni, kata orang tu majlis apa, ada sabun. Majlis yang ada campuran lelaki perempuan, itu lagi bagus, dia seronok. Ada muzik lagi, ada minum keras. Ini hasutan iblis. Menggambarkan keseronokan pada perkara yang mungkar, memberi angan-angan yang indah kepada manusia supaya lupa kepada tanggungjawab terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Belajar tak nak, tapi dia asyik melakukan perkara yang melanggar perintah Allah. Jadi dia juga menghasut manusia supaya meninggalkan amal kebajikan dan melakukan maksiat. Tak apalah, kita nak ibadat nanti dulu. Kita masih apa? Still yang kita masih muda, kita lagi apa, enjoy. Sekarang masanya untuk enjoy. Ini kata-kata iblis. Tapi kita tak ingat, malaikat kalau nak jemput kita, dia cakap, kau dah sedia? Haji Maksud dah sedia? Dia tak ada tunggu-tunggu, terus dia datang terus. Okey, mari kita sudah sampai masanya. Itu dia. Jadi malaikat nak jemput kita. Ini malaikat apa? Israel. Dia tak kira kau kita muda, tua, sedang apa saja. Yang pentingnya sedang kita dipanggil oleh Allah, kita bukan saja tidur, tetapi kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pernah satu cerita, seorang ini dia nak elakkan daripada apa malaikat Israel untuk mencabut nyawanya. Dia pun lari ke tempat negeri lain, lari ke India. Malaikat, macam kau tahu kau ada di sini? Rupa-rupanya walau dia lari sejauh mana sekalipun, malaikat kalau sudah sampai masanya, dia akan menjemput kita. Maka sebab itulah marilah sama-sama kita persiapkan diri kita,
Seperti mana Rasulullah SAW telah mengingatkan 3 perkara tadi. Pertama sekali, anak-anak kita, siapa lagi? Termasuk isteri kita, harta kita, amalan kita, semua akan meninggalkan kita. Kita tengok-tengok, wah ni jam Omega, takkan nak bawa ke kubur, terpaksa dibuka. Pakai apa? Belt yang mahal punya, silver brown, dia pun dibuka. Apa saja yang ada di badan kita, di anggota kita akan dikeluarkan. Tengok-tengok gigi Haji Mas'ud ada emas. Agaknya kalau dibuka juga. Tapi tak mungkin lah, gigi itu dah melekat kan, dah tak boleh dicederakan, ataupun siksa mayat tadi. Itu harta tadi sampai ke kuburan, bila disemadikan, ditanam, isteri kita, anak-anak kita masih menghantar kita. Sampai masanya pun, Pak, saya tak boleh tunggu, mungkin sampai malam lah. Lepas itu siapa sanggup nak tunggu sampai malam? Tetapi amal ibadah kita, amal kebajikan kita, itulah yang akan menjadi kesetiaan kita hingga datang malaikat Munkar dan Nakir. Malaikat lagi, mereka cakap, jangan bimbang, akulah sahabat engkau, akulah orang yang akan membela engkau. Bila ditanya, siapa Tuhan kau, Marrabbuka, keluarlah amalan solat dia. Sekarang kita boleh hafal Marrabbuka, Allahu Rabbi, tapi bila disampai ke dalam kubur, amalan-amalan kita lah yang akan membela kita dan menjaga kita, insya-Allah. Zakat kita, puasa kita, haji kita, amal-amal soleh, yang kita pernah membantu mereka yang susah, taat kepada ibu dan bapa kita, itu semua akan menjadi pembela kita di kubur dan juga di akhirat. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menerima amalan kita yang penting, dan kita diterima oleh Allah segala ibadah yang kita lakukan. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin.